Baik, uh, assalamualaikum, uh, salam sejahtera. Salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Jadi, maaf ya, saya buat pengumuman bahawa live hari ini akan berlangsung pada pukul 2 petang. Tetapi saya uh, terpaksa menghubungi uh, 2-3 peguam dan berbincang isu ini sebab aa, mereka menghubungi saya sebenarnya dan apa pun maaf lah eh jadi hari ini kita sudah mendengar keputusan mahkamah persekutuan panel aa, panel kedua saya kira panel kedua lah dalam kes SRC jadi lazimnya bila kita cerita mahkamah ni bermula dari mahkamah tinggi kalau keputusan itu tidak memihak kepada yang tertuduh ianya akan menjurus kepada mahkamah rayuan sekiranya tertuduh merayu keputusan mahkamah tinggi eh, jika audio jelas boleh maklumkan kepada saya ya okey jadi kemudian mahkamah rayuan lazimnya tiga hakim ya jadi mahkamah tinggi satu mahkamah rayuan tiga kemudian dia sekiranya keputusan mahkamah rayuan mengekalkan keputusan mahkamah tinggi maknanya tidak memihak kepada uh, tertuduh maka tertuduh boleh merayu ke peringkat mahkamah persekutuan tetapi bukannya automatik jadi dia perlu menunjukkan merit-merit dengan dia punya submission ya mengapa dia perlu diberi peluang untuk merayu di peringkat mahkamah persekutuan dan di peringkat mahkamah persekutuan Kadang-kadang ada panel 5 hakim Kadang-kadang tujuh hakim dan sebagainya Okay So le Lazimnya selepas mahkamah persekutuan Contohnya mahkamah persekutuan Mengekalkan keputusan-keputusan Mahkamah tinggi dan rayuan Biasanya tidak ada lagi Tidak boleh kita pergi Lebih lanjut Itu penghujung Maknanya aa, Kena jalani hukuman Ya Uh, you have to uh, now, uh, you know, go to jail. Okay. Tetapi di dalam kes Najib, walaupun Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan dan lima Hakim Mahkamah Persekutuan, maknanya sejumlah sembilan hakim, sebulat suara kekalkan uh, hukuman yang sama dan uh, bersetuju dengan penghakiman di peringkat mahkamah tinggi. Sembilan hakim ya. Semuanya sembilan hakim ini adalah hakim-hakim terpelajar. Hakim-hakim yang dihormati. Tetapi pihak Najib berkata ada banyak yang tak betul. Okey. Mereka sebenarnya bukan hanya mempertikai proses uh, perjalanan ya, Perbicaraan di peringkat Mahkamah Persekutuan lazimnya jika anda hendak buat semakkan semula anda hanya membuat semakkan semula bersandar kepada Perbicaraan di peringkat Mahkamah Persekutuan. Tetapi pihak Najib bukan hanya berhenti di situ. Mereka mempertikaikan perkara-perkara melibatkan Mahkamah Tinggi peringkat awal iaitu Hakim Mahkamah Tinggi. Okay. So maknanya ini seolah-olah secara tidak langsung pasukan Najib pada hemat saya telah menyampaikan satu mesej kepada mahkamah secara tidak langsung bahawa semua hakim hakim atau majoriti hakim tak boleh pakai. Sebab apa? Kalau anda ada masalah dengan mahakim mahkamah tinggi jangan lupa ada panel 3 hakim di mahkamah rayuan yang telah bersetuju sebulat suara dengan keputusan hakim mahkamah tinggi. Dan jangan lupa anda ada panel 5 hakim di mahkamah persekutuan yang telah sebulat suara bersetuju dengan keputusan-keputusan yang dicapai pada di peringkat mahkamah tinggi dan mahkamah rayuan. So bila anda ada masalah dengan hakim mahkamah tinggi Anda sedang secara tidak langsung Lepas anda pertikai, pertikai, pertikai Anda juga secara tidak langsung mempertikai semua hakim Dan begitu juga bila sampai peringkat mahkamah persekutuan Anda ada masalah dengan seorang lagi hakim Iaitu Tengku Maimun yang mempengerusikan panel lima hakim mahkamah persekutuan jadi ada empat hakim lagi yang bersetuju sebulat suara dengan uh, Tengku Maimun dan juga dengan hakim-hakim lain anda secara tidak langsung mempersoalkan semua hakim. Sebab itu apabila Najib keluar kenyataan-kenyataannya berbunyi ya dan memberi gambaran ya bahawa sistem kehakiman tidak betul. Begitu juga bila kita lihat penyokong-penyokong Najib termasuk Zaid Amidi mempertikaikan proses kehakiman dalam kes Najib. Ya, itu sebenarnya sudah uh, melibatkan uh, penghinaan mahkamah dan seharusnya disiasat dan sebagainya. Okey, tak apa. Kita tak mau menyimpang. So itu yang berlaku tetapi Najib meminta semakan semula. Semakan ini menurutnya atau menurut pasukan Najib adalah sebab berlaku injustice dan dia tidak diberi peluang secukupnya untuk atau seadilnya untuk mempertahankan diri. Alasan-alasan ya. termasuklah uh, alasan bermula dari mahkamah tinggi iaitu hakim Nazlan kononnya ada konflik kepentingan disebabkan hakim Nazlan per, uh, pernah uh, berurusan atau menjadi peguam Maybank dan terlibat atau tahu Hal-hal berkaitan dengan Penubuhan SRC yang menjadi Fokus kepada kes Najib ya. Kemudian aa, Salah satu hujah lagi Untuk semakkan adalah Kononnya aa, Peguam bela dan Peguam cara baru khususnya Peguam bela baru Najib Dalam rayuan di peringkat mahkamah persekutuan aa, Tidak diberi Masa lanjutan untuk membuat persediaan-persediaan ya? Dan seterusnya satu lagi isu ditimbulkan iaitu isu berkait dengan Tengku Maimun Yang mempengerusikan panel lima hakim Mahkamah Persekutuan dalam rayuan uh, kes Najib dulu ya? Kononnya ada yang tak kena dengan Tengku Maimun kerana aa, suami dia dulu pernah membuat kenyataan-kenyataan yang bersifat um, berat sebelah menentang Najib. Jadi isu-isu ini ditimbulkan dan atas dasar itu disuruh membuat semakan semula. Okey. Hari ini keputusan dibuat panel 5 hakim baru ya. Okey, jadi uh, kalau kita cerita Pasukan Najib, mereka tak puas hati dengan panel hakim terdahulu. Hakim-hakim terdahululah semua Mereka tak puas hati Semua tak kena Jadi sekarang mereka ada panel lima hakim Yang tidak dipertikai oleh pasukan Najib Untuk menilai semula Bukannya keputusan semata-mata panel lima hakim terdahulu Tetapi proses perbicaraan sama ada berlaku ketidakadilan ketidak Itulah proses semakan Proses semakan ni bukannya rayuan tambahan kita tak boleh rayu lagi selepas proses rayuan terakhir di mahkamah persekutuan. Itu yang ramai tidak faham. Ramai blogger yang uh, me -me memberi uh, ulasan berhubung isu ini pun tak faham. Sebenarnya, ianya bukannya rayuan. Ianya hanya semakkan terhadap proses perbicaraan, proses-proses dalam kehakiman dan peluang-peluang uh, yang diberi kepada Uh, tertuduh antara lain untuk memastikan bahawa tidak ada ketidakadilan terhadap tu, tertuduh ya dan dia diberi peluang sepenuhnya seadilnya dengan cara menurut lunas perundangan dan kehakiman. Jadi sepatutnya pasukan najib dalam penghujahannya kepada mahkamah menunjukkan merit-merit ataupun sebab-sebab kukuh mengapa Ya. Permohonan semakan mereka itu ada asas perundangan. Jadi saya perhatikan penghujahan pasukan Najib tetapi oleh kerana proses itu sedang berjalan, perbicaraan sedang berjalan jadi saya diam selama ni tetapi saya perhatikan dan saya perhatikan apa yang hakim hari ini memberitahu. Benda yang hakim beritahu saya juga perhatikan. Iaitu penghujahan uh, pihak Najib bukannya Uh, untuk membuktikan kepada mahkamah ada asas, ada merit untuk meminta semakan semula kerana perbicaraan tidak adil dan sebagainya. Tidak. Mereka sebaliknya uh, kembali kepada hujah-hujah dalam proses rayuan. Maknanya pasukan Najib pada hemat saya tidak faham mereka fikir ini adalah satu rayuan. Mereka fikir ini adalah peluang untuk membuktikan kepada mahkamah bahawa keputusan yang dibuat oleh hakim itu berhubung merit merit case tidak benar tidak anda sebenarnya perlu buktikan kepada mahkamah ya kami ada asas perundangan untuk berkata najib tidak mendapat keadilan najib ini najib itu jadi itu kurang jadi hari ini hakim dah ceritakan benda tu dan majoriti hakim telah bersetuju maknanya empat daripada lima hakim telah bersetuju sebulat suara dengan apa yang telah diputuskan. Yeah. Kalau kita lihat babak hakim Nazlan yang telah dispin diputar belit oleh pasukan laskar Najib orang orang kuat Najib yang hari ini ada jawatan di dalam MKT amno huh? dua ekor lah, okay. Sebenarnya kes Hakim Azan ni very clear cut tidak ada konflik kepentingan, tidak ada konspirasi, ini semua direka. Ya. Jadi sekarang kita ada panel 9 hakim, campur 4 hakim jadi 13 hakim terpelajar. Ya yang telah menunjukkan bahawa tidak ada konspirasi ataupun apa yang dikatakan konflik kepentingan Hakim Nazlan anda nak percaya siapa? anda nak percaya teori konspirasi atau anda nak percaya mahkamah? Ya. Jangan lupa hakim-hakim yang hari ini bersidang dan membuat keputusan tidak dipertikai oleh pasukan Najib, malah mereka duduk di sana atas desakan pasukan najib untuk menilai semula keputusan-keputusan yang dibuat oleh hakim-hakim lepas kerana kononnya berlaku ketidakadilan. Jadi kalau tiba-tiba pasukan najib ada masalah contohnya laskar cyber kes ada masalah dengan pasukan hakim ini maknanya mereka ini hanya sedang memperdaya anda. Tengku Maimun sudah jelaskan dalam penghakiman dia sejelas-jelas mungkin. Hakim Nazlan sekalipun pernah ada urusan dengan Maybank Sekalipun tahu hal-hal berkaitan dengan SRC Ia tidak ada sangkut paut dengan kes yang berjalan Sebab kes yang berjalan bukan berhubung penubuhan SRC ya? Kes yang berjalan adalah berhubung salah guna kuasa Ataupun jenayah yang berlaku melibatkan dana SRC <tuh> Jadi sekalipun peguam itu ada pengetahuan berhubung penubuhan SRC kerana mungkin dia telah berurusan dengan Maybank dulu tetapi kesnya bukan berhubung penubuhan SRC. Kesnya berhubung jenayah yang berlaku melibatkan dana SRC dan Najib. Jadi tidak ada konflik kepentingan. Tidak ada. Kemudian bila kita cerita Tengku Maimun pula depa beri alasan-alasan dangkal kononnya ada satu komen yang negatif yang telah dibuat oleh uh, suami kepada Tengku Maimun dalam Facebook. Sebenarnya apa yang dikomen oleh suami kepada Tengku Maimun dalam Facebook bukannya komen peribadi bersifat anti najib Ianya sesuatu yang diketahui seluruh dunia berhubung dengan skandal 1MDB. Dia tidak menyerang Najib secara peribadi. Itupun apa yang orang-orang Najib ni gagal memberitahu anda apabila mereka spin isu itu bahawasanya komen itu tidak ada kaitan dengan kes mahkamah. Tidak ada kaitan dengan kes SRC. Jadi di situ pun alasan ini sudah ditolak. Ya. Yeah. Tapi apapun... Kita ada panel hakim baru... Najib didapati bersalah. Jadi sekarang... Kalau mereka masih kata ada berlaku ketidakadilan... Ada berlaku uh, skandal melibatkan Tengku Maimon... Seperti mana baru-baru ini di Oleh orang-orang Najib yang sekarang ni duduk dalam MKT... dia keluar gambar Tengku Maimon... dia cuba kaitkan dengan Tun Mahathir... Ini lantikkan Tun Mahathir... dia cuba kaitkan Tun Mahathir... Keluarkan pen hakim ini... Masukkan... Semua alasan-alasan bodoh dan dangkal. Memang Perdana Menteri ada kuasa prerogatif contohnya dalam menentukan siapa yang jadi peguam negara. Dia pentadbiran baru dia nak tukar peguam negara boleh. Kalau Anwar nak tukar peguam negara boleh. Ya. Dan apa yang tidak diketengahkan oleh orang-orang Najib ialah tanda soal, beribu tanda soal berhubung Apandi Ali yang terang-terang telah salah guna kuasa. Benda ini terbukti dalam perbicaraan kes saman Apandi Ali terhadap Kit Siang ke Kit Siang terhadap Apandi Ali, saya lupa. Tapi hakim berkata, keterangan Apandi Ali bercanggah dengan keterangan dia sendiri dalam sidang media yang diadakan pada tahun 2016, Januari tak silap saya. Jadi Apandi Ali mengambil alih daripada Gani Patail. Ha, ini semua orang-orang Najib ni buat lupa Gani Patail dipecat Apabila Gani Patail sedang mengetuai satu pasukan siasatan khas Terdiri daripada Pejabat Peguam Negara Peguam Negara, Bank Negara, PDRM dan SPRM Sedang menyiasat 1MDB Jadi bila menyiasat 1MDB tu Secara tidak langsung dan langsung menyiasat juga Najib Tiba-tiba Najib memecat Apandi Ali uh, Gani Patail maaf sebagai peguam negara dan Najib boleh tutup siasatan pasukan petugas khas itu. Jadi di situ pun dah su sudah masuk salah guna kuasa Najib, campur tangan Najib kerana pasukan petugas khas itu menyiasat Najib. Jadi orang yang disiasat menyuruh orang yang disiasat dia untuk hentikan siasatan. Dan berlaku salah guna kuasa. Kedua, kalau peguam negara boleh dipecat sewenang-wenangnya semata-mata sebab anda siasat Perdana Menteri dan Perdana Menteri pecat anda. Jadi, buat apa ada peguam negara? Maknanya Perdana Menteri dah kebal, Najib dah kebal. Ketiga, berdasarkan penulisan sel-sel media Najib sendiri, berdasarkan Sarawak Report dan berdasarkan juga pengakuan uh, Gani Patail sendiri selepas PRU14. Sebab Gani Patail dipecat ialah Najib tahu Gani Patail sudah hendak hadapkan Najib ke mahkamah. Jadi untuk elak ke mahkamah, Najib telah Memecat Gani Patail Sekaligus salah guna kuasa Hari ini sudah ada panel 13 hakim terpelajar Termasuk 4 hakim yang tidak dipertikaikan oleh pasukan Najib sendiri Bahawasanya Najib cukup bersalah Dan sekaligus membuktikan Menerusi proses mahkamah bahawa kisah 2.6 bilion dari Raja Arab Saudi adalah kisah dongeng Najib Tambah pula Apandi Ali Jangan lupa ya dalam kes Kit Siang Peguam kata dia bercanggah maklumat dalam sidang media, dia kata dia hantar satu rombongan dan mereka telah berjumpa dengan penderma-penderma Dan sudah terbukti bahawa memang sah ada penderma yang masukkan 26 bilion sebagai derma kepada aka akaun uh, apa, uh, Najib Tetapi di dalam kes saman Kit Siang, Apandi Ali mengaku di depan mahkamah bahawa tidak pernah rombongan itu bertemu dengan penderma Maknanya sudah terbukti hitam putih Apandi Ali menipu tetapi kerajaan masih memberi pampasan kepada Apandi Ali. Bila Tun tekan kerajaan mengapa beri pampasan kepada Apandi Ali sebab pemecatan Apandi Ali oleh Tun? Mereka tidak menjawab. Kemudian mereka masukkannya ke dalam akta rahsia. Jadi ada konspirasi belah kerajaan untuk merahsiakan mengapa Apandi Ali dibayar pampasan sedangkan terbukti dia menipu. Lima bulan selepas Gani Patail dipecat, Apandi Ali ganti uh, apa Apandi Ali memang ganti Gani Patail dia buat sidang media. Benda yang rumit yang sampai hari ini masih sedang dalam siasatan iaitu kes 1MDB dalam lima bulan nak Apandi Ali keluar, dia menipu kononnya rombongan berjumpa dengan Raja Arab Saudi dan dia membersihkan nama Najib. Dia pegang dua kertas yang lawaknya apabila anda zoom in kepada kertas itu, kertas itu sebenarnya membuktikan Najib bersalah. Jadi jika Apandi Ali dalam lima bulan boleh beritahu bahawa bukti menunjukkan Najib tidak bersalah, di manakah bukti itu? Mengapa bukti itu tidak sampai ke mahkamah dan kini sudah 13 hakim sudah mengesahkan Najib bersalah? Apakah siasatan yang dilakukan oleh Apandi Ali yang begitu hebat sehingga ia bercanggah dengan siasatan Gani Patail sedangkan kertas dakwaan pendakwaan Gani Patail yang Gani Patail nak guna untuk hadapkan Najib ke mahkamah. Hari ini jika anda teliti, rupa-rupanya tepat kerana hari ini Najib sudah didapati bersalah terhadap kesalahan-kesalahan yang Gani Patail ingin dedahkan dengan membawa Najib ke mahkamah. Jadi nyata berlaku subahat antara Apandi Ali dengan Najib. Ini orang-orang Najib takkan sentuh. Takkan sentuh. Mereka spin, spin, spin. Jadi berhentilah dengar orang-orang ni. Dan sekarang, tanya balik pasukan Najib. Anda kata seolah-olah semua hakim tak boleh pakai. Hari ini panel hakim ni anda tak pertikai. Ini panel hakim yang anda minta untuk siasat. Uh, untuk untuk rujuk kembali. Kerana anda tidak setuju dengan sembilan hakim terdahulu. Jadi sekarang, hakim-hakim baru dah buat keputusan. Dan majoritinya Bersetuju dengan yang terdahulu Jadi sekarang nak spin macam mana lagi Ah Berhentilah Anda ni sebenarnya Perlu berhenti mendengar Loya-loya buruk kat luar sana Dan berpandu kepada Keputusan mahkamah Seperkara lagi Saya ramai suruh Saya ulas ya, Hari ini Najib Keputusan akan dibuat kes Najib Lagi ulas, ulas. Anda perhati saya tak ulas kalau saya ulas sekali pun lazimnya saya jemput peguam. Lazimnya saya jemput uh, Tuan Muhammad Anif Radri Abdullah, tapi kali ini untuk kes Najib, saya diam. Mengapa? Sebab saya dah agak dah keputusannya because terang lagi bersuluh. Ini semua adalah hasil desakan orang terdesak untuk cuba selamatkan diri. Jadi ada pelbagai teori konspirasi yang muncul kebelakangan ini. Semuanya menjurus kepada kemungkinan hakim dibeli Walaupun orang-orang yang uh, membuat teori-teori ini tak sebut hakim dibeli Tetapi lebih kurang anda boleh faham Jadi adakah Najib akan bebas, tak bebas Ini orang-orang Najib yang bercerita Adakah akan bebas uh, Adakah Anwar akan bantu, tak akan bantu Dalam hal ini terus terang Jangan salahkan Anwar Jangan libatkan Anwar Anwar tak boleh buat apa-apa Kalau anda kata Contohnya kes Zahid Saya percaya ya boleh Perdana Menteri Boleh masuk campur Saya bukan tuduh Anwar masuk campur ke tidak Tapi kemungkinan tu tetap ada Sekiranya bersubahat dengan Peguam negara contohnya Sebab kes Zahid Amidi Belum diputuskan jadi bila belum diputuskan Peguam negara boleh membuang kes Boleh menyebabkan Zaid dilepas dan dibebaskan Contoh okay. Ini contoh Tetapi bila keputusan sudah dibuat Mahkamah tinggi Kemudian ianya masuk mahkamah raya Jangan duk cerita konspirasi-konspirasi Saya tak nafikan dalam dunia ni Segala mungkin contohnya ada orang hakim boleh dibeli ke tak boleh dibeli Tapi jangan kata Uh, panel tiga hakim mahkamah rayuan dibeli ke contohnya Atau dipengaruhi ke Atau panel lima hakim mahkamah persekutuan uh, dipengaruhi ke Ini semua mengarut teori-teori konspirasi yang sentiasa berlegar Bila ada kes-kes berprofil tinggi Menyampah aku dengan perkara ni Percayailah proses mahkamah dalam hal khususnya bila dah masuk mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan ini kan pula dah ada uh, special case, uh, special sitting untuk buat semakkan semula yang jarang berlaku. Ya. Dan anda lihat pasukan Najib dia gagal melaksanakan tanggungjawab mereka untuk membuktikan kepada mahkamah bahawa ada asas untuk mereka membuat semakkan semula. Ya, mereka tidak faham apakah tugas mereka dalam uh, perbicaraan yang terbaru ni. Jadi apa yang tidak betul ialah pasukan Najib. Contohnya dulu mereka uh, Najib menukar peguam pada saat terakhir. Kemudian peguam dia meminta penangguhan. Bila mahkamah tidak beri pasukan Najib kata ini tidak adilan. Bohong. Memang jelas termaktub dalam perundangan yang telah disebut oleh Hakim Maimun sendiri. Bahawa itu melanggar etika peguaman Najib sepatutnya buat perancangan awal jika hendak tukar peran, uh, peguam. Jika dia tukar peguam saat terakhir itu atas Najib, bukannya masalah mahkamah. Dan seharusnya peguam baru menasihati Najib bahawa dia tidak boleh minta penangguhan sebab kami dah sedia maklum. Najib dah sedia maklum tarikh-tarikh yang ditetapkan oleh mahkamah. Sekalipun kami minta mahkamah tolak, kita kena terima. Jadi ini sudah menunjukkan tanda-tanda berlaku inisiatif untuk menangguhkan perbicaraan atau mungkin rancangan Najib kita tidak tahu adalah untuk membuat semakan semula dengan harapan aa, perbicaraan akan berlangsung semula. Kita tidak tahu. Tetapi jangan buat teori konspirasi ya. Ah Anwar akan bantu ke tak akan bantu ke? Ini di luar bidang di, di luar tangan Anwar. Dia tidak boleh buat apa-apa. Perdana Menteri tidak boleh buat apa-apa. Malah nama Najib sudah busuk di seluruh dunia. Dalam kes Roger Eng, sudah terbukti FBI menunjukkan hitam putih. Aliran dana ke dalam akaun Najib dan akaun anak tiri Najib 4 bilion ringgit lebih terbukti kukuh. Disebabkan itu Kes 1MDB yang sedang berjalan di sini pun Memang sukar Najib terlepas So itu ulasan saya berhubung dengan Kes Najib Okay So jika anda ada apa-apa soalan Anda boleh ya Letak di ruang komen Tetapi Jangan pula bertanya uh, Adakah ini bermakna Anwar telah permainkan Najib Dalam hal ini Saya akan pertahankan Anwar Kalau ada orang kata Ini Anwar sudah permainkan Najib Ini adalah konspirasi Anwar dengan Zahid Zahid tidak mahu bantu Najib Ini di luar kawalan mereka Those theories are not valid Not valid yeah. Not valid Siapa-siapa yang jadi Perdana Menteri Siapa-siapa yang jadi presiden AMNO ini di luar kawalan mereka. Ya. Kalau ada penipu, ianya orang yang menipu, orang-orang Najib yang menipu sebelum PRU. Kalau kita menang dalam seminggu Najib dilepaskan, itu penipu-penipu besar. Mereka mewujudkan penipuan itu supaya esok kalau Najib tidak dilepaskan, mereka boleh cipta teori konspirasi. Ini adalah konspirasi Mereka hendak jatuhkan Najib Tidak Sadari-sadari 13 hakim Termasuk 4 hakim yang tidak dipertikai Yang terkini oleh pasukan Najib Yang diperminta untuk menilaikan semula Yang segalanya sebelum ini Jadi bila semua hakim Termasuk hakim yang mereka hendak Pun dah menentang mereka Yang tidak Maaf ya Yang tidak sehaluan dengan pemikiran mereka Nak cerita apa lagi? Jadi seharusnya selepas hari ini segala teori konspirasi berhubung Najib terkubur selama-lamanya dan tumpuan diberikan terhadap pembukaan kes siasatan terhadap Apandi Ali dan kerajaan harus menyahklasifikasikan isu pampasan terhadap Apandi Ali kerana Apandi Ali makin nyata telah bersubahat dengan Najib Razak. Baik, sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN.